Wow, apa tu kawan-kawan? Ada kantong ni kawan-kawan depan pintu. Jom kita tengok apa ada dalam barang, dalam kantong ataupun plastik ni kawan-kawan. Let's go. Jom kita buka. Wow. Wow. Ada mainan kawan-kawan. Wow. Jom kita buka. Buh. Ada truk sampah. Super power truck. Mainan kita dapat ini hari kawan-kawan. Kita kumpul dulu. Kat tepi. Kita tengok ada berapa dalam. Wow. Apa ni kawan-kawan? Apa? Lori trail lah kawan-kawan. Truk panjang. Wow. Bawa muatan ni. Muatan cendera berat ni. Jom, jom, jom. Kita buka. Apa lagi kawan? Puzzle tos. Tempat rata tanah ni. Wow. Wow, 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 wow. Satu, dua, tiga. Ada lagi kawan-kawan. Lori panjang. Lori polisi. Super truck. Truck polis. Wow. Ada lagi tak? Oh, habis kawan-kawan. Let's go, kita tengok. Wow. Ada satu, dua, tiga, empat. Wow, keren-keren mainan kita dapat ni kawan-kawan. Cantik-cantik. Ada truk sampah. Ada lori panjang. Trailer panjang bawa muatan jentera berat. Ada apa orang panggil ni? Compact lah kalau sini panggil. Ni gambar dia kawan-kawan. Dia ada spana kawan-kawan. Ada skruh. Takpe, nanti kita tengok dulu. Ada trailer polisi kawan-kawan. Okey kawan-kawan. Nanti kita unboxing ya kawan-kawan. Jumpa di video like video baru nanti kawan-kawan. Jangan lupa like, komen, subscribe. Nanti kita unboxing kawan-kawan. Assalamualaikum. Bye bye.